I can only pay 3 dinars. Dinars total, no more man. No, it's okay. I Dinars. take bus, no problem. No boss, today holiday Ramadan. Wah, memang layan lah. Daripada Eropah, kita pergi Afrika. Daripada Afrika, mai Asia pula. Belakang aku, tepi aku, semua kedai tutup. Kedai SIM card tutup lah. Tinggi juga, panjat bukit. Penat gila, geng. Hercules Temple. Umayyad ni kerajaan Islam. Memang terbaik lah. Mereka nak bawa aku masuk dalam makanan-makanan yang disediakan untuk iftar. For how many people usually you prepare this food? 1000. Rice and the chicken. فول مقلوبة. Pakat minta YouTube aku, geng. Mubarak Ramadan. Wakaf tarik. Only one. Thank you. Welcome to Jordan, brother. Tak makan kunafa kat sini memang rugi teruk lah. Okay, kan? Ya. OMG. Untuk nak pergi airport ni, kita book Uber je lah, senang. Kita nak gerak ke airport daripada hostel ni, Cecilia Hotel. Okay Peter, see you again. Satu hostel yang memang sangat friendly, staff dia. Mulakan dengan 4 bilik. Sekarang ni dah ada 25 bilik. Sempat sembang dengan bos dia hari tu. Tengah hadapi cabaran untuk book Uber. Macam biasa, lepas-lepas dapat tu harga 200 lebih je. Dia minta extra sebab airport trip. Nampak? Dapat mesej 40 USD cash please. Cancel. Last kena order pakai InDrive Peter ni, dapat dalam 170 je, lagi murah. Okay, Peter nak mai sampai bawah untuk teman kita lah. Bagus. Thank you Cecilia Hotel. Kalau mai Egypt lepas ni memang aku mai duduk sini jugalah. Kereta ada depan tu, tak tahu dia buat apa. Orang duduk smoke kat sini. Gang, lepas 3-4 orang cancel, finally dapat juga seorang yang baik bila book daripada InDrive member aku. So hari ni kita akan ambil Egypt Air untuk nak pergi ke negara seterusnya. Ada extra luggage lah dekat situ, hand luggage dengan satu check-in bag. Jadi aku buat 2 bag macam biasalah. Gang, dah settle immigration, dah settle custom. Sekarang ni kita depan boarding gate. Flight akan berlepas dalam sejam setengah lagi. So kita punya kembara Ramadan di Mesir officially nak habis dah. Akan bermula dekat destinasi seterusnya. Egypt ni satu negara yang sangat magical lah kalau hampa tanya aku. Sebab dia punya architecture dia dengan warna koko, dia punya vibe dia lain sikit. Dia memang bagi kita something new feeling lah. Sebab aku like the first time tak silap aku main Arabic country yang macam ni. Sebelum ni aku pernah sampai dekat transit je tak silap aku. So memang satu benda yang sangat new lah untuk aku. Rakyat dia sangat friendly, at the same time kuat emotional mereka. Sekarang ni mereka boleh happy, tiba-tiba dalam 1 saat mereka boleh jadi marah. Lepas tu lepas 1 saat tu jadi happy balik. Macam tu. Cepat panas, cepat sejuk, orang kata macam tu lah. Cuma bab scam tu aku nak habaq sikit. Negara mana tak ada scam kan? Kat sini memang ada lah here and there, kena jaga tu je. Tadi tu mereka bagi departure card, kita kena isi card tu. Lepas tu ada officer mai, dia ambil card aku, dia start isi, dia kata okay I help you, you give me money. Aku cakap no lah. Lepas tu dia tinggal card tu macam tu je. Lepas tu aku sambung tulis lah, tak ada masalah. Kat sini taksi semua murah je geng. Hampa boleh pakai taksi Uber dengan InDrive. 2 app ni je aku pakai. Tu je geng, kita punya kembara Ramadan dekat Egypt ni. Saya kita jumpa dekat negara baru. See you on the other side. Geng, kita dah sampai dah ke destinasi seterusnya. Kembara Ramadan kita yang seterusnya adalah di Jordan. So, selamat datang ke Jordan. Jordan ni kita landed dekat satu bandar yang bernama Amman. Pergi check, bagi settle dulu immigration dan everything lah. Lagi aku sembang dengan apa. Jom. Geng, aku dekat tandas Jordan. Tadi dekat immigration, dia pada panggil aku untuk investigation.
Yang aku dah keluar dah daripada airport dengan selamat, tak ada masalah apa. Cuma SIM card tadi aku inquire kat dalam, ada Orange, ada Zain, tapi dua-dua dia punya minimum package tu pun dah mahal, macam 30GB dekat 14 JOD semua tu. Tapi surprisingly converter tukar duit kat sini okay, not that bad. So aku tengok harga dia tak lari jauh, so aku tukar duit dekat sini. Anyway, inilah mata wang Jordan Dinars, 5 Dinars. JOD nama singkatan dia. Macam biasa, value tengok dekat atas tu. So bila cakap taksi tu, ulat taksi kat sini pun ada, geng. Okay, dia bukan sahaja Jeep, kat sini pun ada. Uber pun aku tengok mahal, nak masuk center lebih kurang dalam 30 JOD, RM150 something. Depan ni ada airport bus, kita ambil airport bus ni, kita masuk center. Jom. Ni tiket dia 3.3 JOD. Oh, 10 kali ganda kurang daripada Uber. Lepas beli tiket tu, ni tempat bas dia dan inilah bas dia. Kita turun dekat North Station. Dari North Station tu kita kena ambil cara lain untuk pergi kat hostel kita. By the way, dekat airport tu, daripada flight Cairo ke Amman ni, aku jumpa seorang student Malaysia. Nama dia Adibah. Dia tolong-tolong jugalah sikit sebab dia study dekat Jordan ni. Syok lah bila jumpa orang kita dekat negara luar boleh cakap bahasa kita semua tu kan. Tadi lepas dia check pasport aku, semua soalan aku dah jawab dah. Tiba-tiba dia kata okey, pergi bilik tu. Aku ingat habis lah, kena londe seluar baju semua. Tapi masa-masa tu officer tu kata, oh tak apalah, boleh bagi jalan je. So dia tak ada investigation apa tentu. Sebab tu aku macam tak berani lah nak rekod dekat dalam airport tadi. Tak payah mengundang apa-apa yang macam suspicious thing lah kan. Okey geng, cuaca kat sini agak berangin, tengoklah bendera berkibar macam mana kan. Lebih kurang 6 Celsius, tapi nice lah, nice. Dia tak sejuk sangat. Sekarang kat sini pukul 10.30 pagi, 5 jam di belakang Malaysia, time different dia. Kat Malaysia sekarang ni 3.30 petang. Aku masih duk tunggu bas lagi geng. Dah dekat bas lah, dia bukan bas, dia macam mini bus tu, van kecil tadi. Sampai dah, turun dulu. Nomad Hotel, how much? 5 meters taxi. 3 dinars. 1 meter, 3 dinar. Yeah. Oh, let me check first. I'll check the price يعني first. total 10 dinars. It's okay. Dah dari airport pun mereka minta 15. How far? I can only pay 3 dinars, please. 3.5 by meter. You have 5 dinars total, no more man. No, it's 5 okay. I dinars. take bus, no problem. No boss, today holiday Ramadan. I try Uber. Dia minta 10 JD lah, 5 JD lah. Aku mati-mati tak turun harga daripada 3 JD. Lepas tu ada satu driver, dia cuba ambil aku, and then driver lain macam marah dia untuk 3 JD. Finally kita close deal untuk 3 JD lah. Tengok tu driver kita duduk marah-marah. Oh, mereka tunggu sampai taksi penuh geng. Kira aku seorang 3 JD, lepas tu dia akan tunggu sampai taksi penuh. Kira okey lah tu. Tak apalah, as long kita dapat murah okey, boleh je. Nampak macam dia close deal. Dia bawa beberapa orang kat situ. Rupanya dia pergi taksi lain. Aku naik taksi seorang aku je. 3 JD. Camel ya? Where from? Malaysia. Malaysia. Okey lah, aku bayar 3 JD je. Hostel kita dekat depan ni. Kita masuk check in dulu. Ni, Nomads Hotel. Geng, kita dah masuk dah ke hostel kita. Hostel yang padu. Mari aku tunjuk kat hampa. So this is Nomads Hotel. Hi bro. Ya. Okay, dah ada Ramadan vibes kat sini. Ada macam-macam message tertulis kat sini. Bahasa Arab ada, BI ada. Kat sini ada info-info macam wifi semua tu. By the way, kita ni macam dah mai awal lah. Pukul 12.30, pukul 3 baru check in. So dia suggest untuk letak luggage dulu, pergi jalan-jalan. Then aku tunjuk sikit lah saya hostel ni kat apa. Tempat untuk rehat semua ada kat sini. Oh, macam sofa semua. Nak tidur sat boleh, tak ada masalah. Coffee machine semua ada. Kat sini ada bilik air. Sebelum masuk bilik, dia suruh aku pergi lepak dekat 4th floor. Dia kata padu 4th floor ni. Bukan dia. Dekat aku salah masuk. Aduh. Bro, how to go to the 4th floor? There by the elevator. Oh, by the elevator. Oh, it's so easy. Senang je aku pergi masuk dalam tu.
Depa ada Arabic sikit kat sini. Inilah rooftop depa. Wah, memang layan lah. Ni kalau petang-petang ke, malam-malam memang boleh lepak kat sini. Oh, wait a minute. Tengok view dia, geng. Wah, padulah. View aman. Cantik, sangat cantik. Ni kira malam ni memang confirm kena main lepak bang ni. Geng, tadi dekat airport Egypt, beberapa benda aku lupa habaq kat hampa. Kat Egypt, WhatsApp call hampa tak boleh guna tau. Hampa kena pakai VPN. Message boleh, tapi WhatsApp call dia memang hampa tak boleh pakai kat situ. Aku tak tahu siapa sebab encrypted ke apa, memang tak boleh. Sekarang ni masa untuk Jordan. Geng, travel mission. Kita dah freshen up semua. Check in sagi pukul 3 weh. Dan ni baru pukul 1 lebih. Okay, kita tak duduk tunggu check in. Kita keluar pergi explore the city. Kembara Ramadan kita kali ni memang dahsyat, geng. Daripada Eropah kita fly pergi Afrika. Daripada Afrika kita fly mai Asia pula. Selalu aku duk kata 6 negara. Boleh kata jugalah 3 benua Kembara Ramadan ni. Jordan ni satu negara yang mempunyai 11.6 juta penduduk. Populasi dia 97.2% daripada mereka adalah beragama Islam, 2.2% agama Kristian, 0.6% agama-agama lain lah. Usually negara-negara Arab ni dia kaya dengan minyak, tapi Jordan ni dia different. Dia kaya dengan sejarah. And kita akan explore semua sejarah untuk Kembara Ramadan ni. Kita akan tengok apa yang special untuk Ramadan dekat sini. Buat masa sekarang pukul 1 lebih ni, kalau hampa tengok semua kedai tutup. Okay, tak kisah kedai makanan ke, kedai apa ke, tutup. Tenang je tempat dia. Adakah keadaan sunyi ni akan berkekalan sampai buka puasa semua tu, sampai malam? Itu yang kita nak find out. Hampa tengok belakang aku, tepi aku, semua kedai tutup. Ni geng, masa dekat airport tu, aku keluar daripada airport naik bas tu, tengok view dia sebiji macam Switzerland tau. Dia punya view menghijau, lepas tu ada kambing biri-biri apa. Cantik, sangat cantik. And kita sekarang ni struggle tanpa SIM card, geng. Sebab kedai semua tak buka. Kat airport aku tak mau beli. Dia punya package paling kecil pun dah mahal dah. Geng, ni kedai Orange ni kedai SIM card, tapi dia tutup. Macam mana aku nak buat ni? Geng, abang kat hostel tu, dia habaq kat aku, kata beli SIM card dekat kedai macam Orange, kedai SIM card tu, company SIM card tu. Jangan beli dekat kedai handset tu. Aku cuba try dekat satu kedai handset, dia memang tekan harga lah. Dia kata 20 gig tu 20 JD. Airport pun kalah. So, take note lah benda tu. Tinggi juga aku kena panjat bukit ni. My God. Dengan puasa ni, lepas tak kisah. Kita teruskan perjalanan kita. Penat gila, geng. Aduh, kena naik lagi. Apa tengok depan tu, kena naik lagi. Tapi honestly, geng, sejak semalam aku start macam ada rasa macam tekak aku dah kering sangat-sangat. Bukan sebab puasa, tak silap aku, sebab time buka puasa, lepas tu time yang boleh makan tu, aku tak minum air yang cukup. Dengan cuaca berangin macam ni, dia jadi lagi teruk. Kita start dengan Amman Citadel, lebih dikenali sebagai Jabal Al-Kala, one of the oldest known site lah dekat Jordan ni. Dia dekat city punya tempat yang paling tinggi, macam hills lah. Kita explore sikit. Masuk sini bukan free, geng. Dia 3 JD, tapi aku rasa okey lah, worth it. Satu lagi info aku nak habaq kat hampa pasal Jordan ni. Kalau hampa plan nak main Jordan dan nak pergi banyak museum termasuk Petra, better ambil Jordan Pass. Sebab bila ambil Jordan Pass, semua ni dia akan jadi free, termasuk Jordan Visa. But anyhow, dia tak membantu kita sebab kita Malaysian memang visa free untuk nak main kat Jordan. Aku tak ambil lah, sebab aku tak akan pergi ke semua museum. Aku akan pick lah yang mana aku nak pergi. Ni macam salah satu archaeological site lah, archaeological excavation dekat sini kan. Dia tunjuk kata tempat ni pernah ada satu settlement penduduk dan macam fortress lah 7,000 tahun yang dulu. Lebih kurang sama macam zaman Mesopotamia, zaman Mesir Purba. Roman Empire pernah datang sini, Byzantine Empire pernah datang sini. Last kali aku rasa Umayyad Empire. Yang ni dia Hercules Temple lah, dibina pada Roman period juga.
dia ada satu bangunan macam masjid. Memang masjid pun, Masjid Umayyad yang terletak dekat highest point dekat Citadel ni. Umayyad ni kerajaan Islam, macam hampa tengok kat Turki dia ada kerajaan Uthmaniyah kan. Dekat Jordan nama dia kerajaan Umayyad. Ada bukti peninggalan kerajaan Umayyad kat sini. Salah satunya adalah masjid ni. Inilah tempat bekas rumah-rumah time kerajaan Umayyad tu. Depan kita ni Colonnade Street. Kalau tepi-tepi ni hampa tengok ada 13 tiang macam ni. Dia dibina oleh Roman Empire. However, dia digunakan juga time Umayyad period lah. Dia connected daripada reception hall sampai Umayyad Palace. Inilah area-area Umayyad Palace. Sekarang ni dah tak ada apa dah. Seluruh tempat ni macam Umayyad City lah. Kat sini lah dia ada masjid dia, dia ada souk dia, dia ada residential dia. Area-area ni lah semuanya. Macam tangki ayak kerajaan Umayyad. Dia lebih kurang 7 meter juga geng. Dalam jugalah. Okey, tu je geng. Kat sini kita pergi next destination. Belum keluar ni sempat juga kita tengok ada tapak Byzantine Church dekat sini. Ni time Empire Byzantine lah. Ni penting tak? Ni gua time Middle Bronze Age. Bila buat excavation dia dapat benda tu. Kira settlement ni settlement yang cukup lama lah no. Daripada Middle Bronze Age, Iron Age, Persian Empire, Hellenistic Empire, lepas tu Roman Empire, Byzantine Empire, sampailah ke Umayyad Empire, the Arabic Muslim Empire. Tapi macam mana dia musnah aku tak tahu. And this view here, memang terbaik lah. Padu lah. Sangat-sangat sempoi. Okay geng, kalau hampa tengok depan tu, dia ada satu Roman Theatre kat sini. Yang tu pun dia akan kena entrance fee tau. Aku takkan masuk kat situ, tapi kita tengok daripada sini. Geng, kita dengan tak ada internet ni memang payah jugalah nak navigate ke next place. Tapi tak apa, dekat depan ni dia ada wifi. Kalau hampa minta kat tiket counter, dia akan bagi wifi. So dari sini aku navigate lah, buka Google Map dan kita jalan. Selalunya Google Map ni bila kita dah buka siap-siap dan kita start jalan tanpa kacau apa, dia sambung je walaupun tak ada wifi. Okay, kita cuba teknik tu. Yang apa tengok flight mode, map masih duk jalan. Boleh lah. Macam laluan yang mistikal tu. Nampaknya memang tinggi lah kita panjat tadi. Dapatlah clear view. Oh, dah start ada jam lah. Ya Abu Zaki. Hoppa! Awak ramai gila kat sini. Market ikan. Ni ramai orang. Market dia mereka tak panggil bazar ke apa kan. Mereka panggil sebagai souk. So yang kita masuk tadi tu salah satu souk lah. Geng, aku dekat Grand Hussaini Mosque. Kita ada lagi lebih kurang 2 jam untuk buka puasa. Tapi aku tahu mosque ni mesti ada something, mesti vibe Ramadan dia high kan. So kalau hampa tengok
crowd kat sini, memang ramai lah. Orang dah berkumpul dekat sini untuk iftar. And kebetulan dekat sini wakaf ni mereka buat satu charity. And aku dah approach dengan orang-orang ni dan jumpa dengan chairman. Dia orang kata kita boleh vlog, mereka nak bawa aku masuk dalam. Bagus lah, aku tak expect benda ni. Mereka bagi aku masuk tengok preparation. Inilah makanan-makanan yang disediakan untuk iftar. Okay, kat dalam tu orang tengah prepare makanan iftar. Banyak makanan dia. Hello. Hello, hi. So for how many people usually you prepare this food for? 1,000. Yeah. What food is this? Like It's rice and chicken. It's called مقلوبة. huh? It's called in Arabic مقلوبة. Melube. Yeah. Melube, like Jordan food, right? Yeah. And what's your name, by the way? Dima. Nice meeting you. Aku pergi tanya dengan salah seorang yang pakai jaket biru tu. Dia kata pergi tanya chairman yang pakai baju hijau tu. Kita terus lah. And dia pun happy nak tunjuk benda ni. Lepas tengah bekerja keras, bukan untuk dapat duit ke apa ke, tapi untuk buat pahala. Pakat minta YouTube aku, geng. Travel mission, this is me. Yeah, this is you. Yeah, You're from India? I'm from Malaysia. Thank you. What's your name? My name is Omar. Omar Al-Abdul. Omar Al-Akbar. Oh, okay. Where are you from? You see, I'm from Malaysia. Malaysia. Huh? Yeah. Yeah, I don't have internet. Can you show the video to him? Can I see your... You are YouTuber? Yes. Suasana makin huru hara, better kita belah. Yeah. From Malaysia. Thank you. Benda, geng, bila kita abang clear cut apa kita buat, apa kita mau, siapa kita mai sini, dan apa kita nak tunjuk kat dunia ni, semua bagi je, tak silap aku. Aku mah cukup happy lah dengan benda ni. Daripada duk takut-takut kan nak ambil siapa kena marah ke, mereka tak bagi ke apa kan. Aku jadi macam hero kat sini, macam king kat sini. Ramadan Mubarak, sir. Mubarak Ramadan. Welcome to Jordan. Thank you so much. I'm from I Malaysia. hope you like my country. Yes, I just arrived and I had a warm welcome today. Thank you You so are very much. welcome. There are so many people waiting for the iftar food, yeah? Yes. Provided by your organization, is it? We are Waqf Farid. Wakaf Tarid. We host, we receive our guests every day. We serve them food, prepare fresh meal, hot food, and all made from good ingredient of food. Wow. Between 800 to 1,000 people every day. We like to call them our guests. This is for Ramadan and every day Every of the day. year. Almost now 2 years, about 2 years now. I hope more abundance will come to your Inshallah. And Wakaf. our strategy is to expand around the kingdom. This is the pilot project for us. And hopefully with years to come, with God will, we will be hosting a lot of guests around the country, different cities and different provinces. You will definitely have Malaysian people support. Inshallah. Say something to Malaysia. We love Malaysia. Malaysia is a Muslim country. Always welcome to Jordan. Ramadan Kareem to all the Malaysian people. Thank you, sir. Thank you very much. May lots of abundance come Inshallah. from God for your all good deeds. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so Thank much. This is how they prepare lah. Macam ni. Can I see what is inside? Yeah. Yogurt, sweet roast, and juice. Kurma, dates. Yes. And the rice with chicken. Yes. We put this. That's it. Kita tolong sekali lah. Tak payah duk video je kan. Like this. Yes. And here. Or just put it here. Mereka akan bagi makanan mengikut tingkap ni. Dari luar pun kita nampak kan. Ni ada budak-budak kat sini. Kami duk packing ramai-ramai. Lepas tu letak kat sini, sana. Lepas tu ada kat bawah tu lagi. Geng, dapat jaket mereka. Kita boleh masuk dah lah. Mereka punya charity Wakaf Tarid. Dua tingkap ni dia untuk lelaki, tingkap sebelah sana tu untuk women and children. Okey, dah buka dah. Kita boleh ambil video orang bagi, tapi kita tak boleh ambil video orang yang menerima dari luar. So dalam okey. So orang akan start bagilah macam ni. Just give it. Only one. Okay. Take it. No, take it. You got to hold it by your hand. Okay, by hand. Everyone to take one packet. One packet. Nak habis dah. Thank you. Dia simpan tu.
Aku kata tak mau, tapi mereka bagi jugalah kat aku. Tak apalah, boleh lah. Orang bagi tak ambil. Dah settle dah. Kita tak dapat buka kat sini. Jadi kita buka dekat hostel ke mana-mana lah. Makanan dah ada dah. Sebab sini timing buka dia 6.37. Subuh 5.44. Lebih kurang 13 jam lah. Geng, lepas habis charity work ni, aku nampak ada kedai dia jual disdasha, pakaian tradisional untuk Jordan. So aku duduk tengah haggle nak kurangkan harga lah ni. Actually harga dia bagi tu dah okey dah. Cuma sajalah kita syok kan. Kita ada disdasha. Ni confirm dah ambil. Ni aku ambil 6JD. Yang ni asal dia kata 8JD. Aku minta bagi 6. Yang ni dia minta 3. Aku minta 2. Lah ni dia duduk kata 2,5. Yang ni pun dia kata 3. Dia kata 2,5. Aku kalau boleh nak minta 2-2. Tengok macam mana. Okay, aku close deal satu set ni 10JD lah geng. Jam gila jalan geng. Jadi sibuk dah. Geng, lepas happy jadi part of charity ni, kita akan pergi buka puasa dekat hostel kita. Ada lebih kurang 50 minit. Tapi aku tak ada SIM card lagi, tak ada internet. Jadi aku patah balik ke jalan tadi. First aku nak pergi dekat Aman Citadel tu. Dari situ baru aku tahu jalan nak balik hostel. Kalau tidak jalan-jalan sangkut lagi, tak sempat. Ya, lari. Oh geng, sampai tengok geng. Kena panjat bukit balik ni. Dengan tak ada SIM card ni, aduh. Orange tak buka tadi. Kalau tidak belilah. Tempat-tempat lain cuba nak sembelih kita. Panjat lagi. Geng, kereta putih tu nampak macam kereta Vira kita tu. Tak boleh pergi lah geng. Baru sampai Aman Citadel. Dah ada lagi setengah jam nak jalan. Tapi aku harap dari Aman Citadel pergi hostel turun bukit. Okey kot. Geng, tak boleh pergi dah. Aku rasa better kita ambil taksi lah dekat Aman Citadel ni. Dia approach aku, dia kata 3. Aku minta 1, dia kata 1.5. Boleh lah 7.5 boleh. Setengah jam nak jalan. Better. YouTube. Yes. Welcome to Jordan. Yeah, thank you. This is the second home for me. Oh, thank you. Dengan handset tak ada line, jalan pun tak berapa tahu. Dengan masa nak buka puasa ni, aku rasa okey lah kot. 7.5 okey kot, will do. Okay. Welcome to Jordan, brother. Okay, thank you brother. Welcome. Have a nice day. Yeah. Listen to music Midwest. Oh. أعلى الرابو. Thank you. Welcome, brother. Take, brother. Oh, thank you. They stop car and give, yeah? Because today Ramadan. Yeah. Of shop closed today? Some company closed. Some now at the moment. Ah. All shop closed because going to eat al-iftar. Okay. Because Ramadan, month Ramadan. Later night? In the night it's open, yeah. But some Okay. company no open because some company private. Okay. The holiday Friday. Friday, oh okay. 6.20 geng, ada lebih kurang 17 minit. Saya ambil barang apa lagi, baru sampai aku naik terus lah. Prepare untuk iftar. Geng, aku memang naik rooftop terus lah. Kita prepare siap-siap. Kita ada maklubah, Jordanian punya traditional dish yang kita tengok tadi. Ada kek ni, susu masam macam yogurt, jus, ada kurma. Dapat aku pergi basuh tangan sat. Tak ada ayak, nasib baik lah. Lepas stop kereta aku bagi ayak dengan buah kurma tadi. Boleh lah. Aduh, ni juga ada buka puasa kita untuk hari ni. Hampa boleh tengok-tengok lah. Ingat nak buka kat situ, tapi mereka jenis bagi makanan ni awal-awal lah. Sebab mereka lepas bagi makanan tu, semua organisers tu mereka akan balik buka puasa dekat rumah mereka. And tak silap aku, mereka kata ni bukan charity untuk Ramadan sahaja. Aku terpaksa balik, tapi lepas ni kita akan sambung balik lah. Pergi ke masjid yang sama, tengok tarawih ke macam mana kan. Jom. Actually it's kinda sejuk. Kita pakai yang ni siap-siap, tutup telinga sikit. Geng, azan semua baru habis. Memang sedap lah. Maklubah ni macam nasi biryani. Lempas tong. Kata ada ubi, ada ayam. Tadi kurma dia aku makan kan. Kurma yang mereka bagi stop kereta tu, strong lah. Dia macam ada rempah dalam ni. Macam mana lah? Tak pernah lagi aku makan kurma macam ni. Dia macam ada rasa kat ujung-ujung tu, time gigit tu dia keluar rasa rempah ayam. Okay itulah Ramadan hari ke-9 kita. Ini Jordan punya kek. Terasa sikit lah benda manis ni.
Sedap tak? Not bad. Macam kek Apollo pandan. Okay geng, jom pergi check in masuk bilik. Tak masuk lagi daripada ramai. Lepas buka puasa tu, kita dah check in dekat bilik, dah letak barang-barang semua. Rupanya bila dapat wifi tu aku check, masjid tu just 12 minit jalan je dari hostel aku. Tapi aku pergi pusing sampai nak ambil taksi lah apalah. Aduh. Tak apa, sekarang ni kita ada lagi 2 benda nak buat sebelum aku nak tidur awal malam ni. Sebab esok pagi kena bangkit awal dan tak cukup tidur kita. Sebelum tu ada 2 benda, which is satu, aku nak tunjuk tarawih gambar kat sini, kat masjid yang sama. So kita pergi sana. Dan yang kedua, kita akan cuba Jordanian sweets sebagai more kita. Sebab kat sini Jordanian sweets tu memang sangat-sangat special. Dan apa kita nak cuba lagi lah. Kita pergi tengok tarawih dulu. الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك يوم الدين. Geng, itulah sedikit sebanyak yang aku boleh tunjuk kat hampa. Sebab Jordan ni tak boleh rekod lama-lama juga. Lagi orang kata apa hari susah. Okay, seterusnya Habibah Sweets. Mereka kata kalau mai sini tak makan kunafa kat sini memang rugi teruk lah. Jom masuk. Wah, sempoi lah. Tengok pun dah syok dah. Ya. Ya, okay, can. Ya. Okay. How much is that? Thank you. Sedap tengok Technically, aku bukan fan of makanan manis. Kat sini dia kata sangat-sangat wajib. Kita cuba kunafa dia. Padu kan? Sangat padu. Boleh kata dia punya sweet tu sangat kontrol. Campur dengan cheese dia, dengan pistachio semua. OMG. Sebaik lah. Jangan main setiap hari sudah makan benda ni. Enjoy, jom. Geng, itulah cerita Ramadan ke-9 kita. Okay, aku honestly aku abang hampa. Pagi tadi bila mereka nak check pasport aku dan bagainya, aku jadi cuak sikit kat situ lah. Duk dapat impression macam Jordan ni strict, payah sangat lah kan. Aku duk fikir macam tu. So masa aku record semua pun aku betul-betul jaga semua tu lah kan. Strict tu memang strict. Compare to Egypt, Turki, Jordan strict. Vlogging semua tak boleh simply vlogging. Tapi dalam strict macam tu, kita dapat satu peluang yang terbaik jugalah hari ni untuk buat charity. Wakaf Tarik tu macam apa tengok dia bagi makanan dekat semua orang lah, tanpa mengira agama bangsa. 1,000 orang per day roughly. And those volunteers lagi dahsyat. Mereka main tolong everyday tanpa gaji, tanpa duit, nama pun volunteer lah kan. Kat dunia ni orang buat benda-benda macam ni. Aku cuma satu hari ni cuma ambil bahagian dengan mereka lah. Kita buat lah sikit-sikit kan. Kita pun dapat makanan free. Dah lah dekat Jordan ni makanan semua mahal. Bila dapat macam tu, aku cuba tolak. Tapi dia kata ambil je. So, aku ambil lah. So, lepas buka tu, kita check in. Kita pergi tengok tarawih sikit. Dan kita dah makan Habibah Kunafa. So, that's it for today geng. Teruskan bagi support hampa untuk travel mission. Tengok video kita, like video kita, komen kalau nak tanya apa-apa, dan juga share video kita. Okay, jom geng, jumpa esok Ramadan ke-10. Selamat malam semua.